Bekas Timbalan Menteri Dalam Negeri Ismail Muhammad Said meminta maaf dan mengakui kesilapan melupuskan puluhan kampit beras, tin sardin dan tepung di kawasan pembuangan sampah berhampiran laluan pintasan Rumpun Makmur, Kampung Gunung Senyum, Kuala Kerau, Temeluk. Mengulas penularan isu itu di media sosial, Ismail mengakui bertanggungjawab atas perkara berkenaan dan menjelaskan semuanya adalah stok simpanan untuk diberikan kepada orang ramai ketika beliau menjadi ahli parlimen Kuala Kerau. Ketua UMNO Kuala Kerau yang kalah pada PR 2015 turut menjelaskan barangan dapur terbabit yang kini sudah rosak dibeli sebelum pilihan raya menggunakan peruntukan peribadi dan tidak membabitkan dana awam, pembiayaan keperluan ketika COVID-19 atau mana-mana bantuan banjir. Ismail menjelaskan beliau menerima aduan daripada jiran menyatakan ada bau busuk di tempat stor simpanan barangan dapur tersebut dan pemeriksaan mendapati ada beberapa bangkai tikus manakala beras dicemari bubuk atau kutu. Beliau berkata, sebahagian beras itu diserahkan kepada peternak ayam dan itik di sekitar manakala baginya dilupuskan. Sementara itu, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Muhammad Sabu dalam hantaran di X memaklumkan kenyataan media rasmi akan dikeluarkan berhubung penularan kes berkenaan.